Hai guys selamat datang ke SRTV. So okey. Video kali ni berdasarkan tajuk yang aku share dengan kamu adalah ujian seterusnya untuk Sabah FC bagi tiga perlawanan yang akan dilalui, tiga perlawanan terakhir untuk bulan Mac ni sebelum kita menuju ke bulan April. So ini adalah merupakan satu bagi aku tajuk yang interesting juga untuk kita bincangkan bersama kerana ujian untuk Sabah FC sebenarnya bagi aku lah sebenarnya bermula selepas saja perlawanan di antara Kuching City itu berakhir di mana selepas ini kita akan berjumpa dengan tiga pasukan salah satunya adalah juara bertahan dan lagi dua adalah memang merupakan pasukan yang memang sudah berada di Liga Super sewaktu saingan 2022 dan salah satu pasukan tersebut hampir tersingkir daripada saingan Liga Super kalau tidak kerana pihak penganjur telah uh, merubahkan format memperkenalkan format terbaru bagi, bagi saingan Liga Super tahun 2023 ini menyebabkan pasukan tersebut masih berada di dalam saingan Liga Super tahun 2000 tahun inilah tapi walaupun macam mana pun pasukan yang bakal kita tempuhi ini sekali lagi adalah merupakan pasukan yang sudah berada di saingan Liga Super agak lama juga so mereka tahu macam mana ga uh, saingan liga super ni macam mana intensity pasukan-pasukan liga super ni dan mereka sendiri telah mempunyai mindset untuk bertanding di uh, liga terbaik untuk uh, liga domestik kita lah. So inilah tiga pasukan tersebut guys di mana tidak lama lagi pada 12 hari bulan kita akan menempuh uh, pasukan Seri Pahang yang akan berlaku di Stadium Seri Pahang seterusnya pada 17 hari bulan di Stadium Likas, Penang dan ujian terbesar adalah sewaktu di penghujung bulan Mac di mana kita akan menentang JDT away. So setakat ni uh, tidak ada perubahan lagi dari segi jadual. Ada beberapa perubahan yang terbesar untuk bukan terbesarlah. Ada dua tim yang telah uh, melibatkan Sabah FC. So Sabah FC telah ditukarkan jadual mereka itu pasukan KL ataupun dan juga uh, KL dan juga Selangor. Tapi setakat ni untuk tiga pasukan yang bakal ditempuhi untuk persaingan uh, bulan Mac ni ini adalah so far fixed schedule. Hopefully tidak ada perubahan uh, untuk jadualnya. So inilah yang aku bincangkan uh, sewaktu menentang tiga pasukan pertama iaitu kita menentang uh, kuda uh PDRM, Kelantan dan Kuching. Bagi, bagi aku itu adalah merupakan perlawanan yang must win untuk Sabah FC. Sembilan mata wajib untuk dibawa pulang oleh Sabah FC dan seterusnya of course kalau boleh uh, jumlah jaringan yang sewajarnya lah patut dilakukan pada perlawanan tersebut tapi apa pun bukan seperti yang aku inginkan cuma aku tetap bersyukur dengan apa yang kita perolehi hasil daripada tiga perlawanan tersebut. Jadi uh, mungkin ini mempunyai pendapat yang berbeza daripada orang lain tentang apa yang bakal aku katakan ni sekali lagi uh, video ni adalah pendapat aku saja tidak semestinya apa aku cakap ni betul kamu boleh letakkannya di ruang komentar di bawah mengenai pendapat kamu pula tentang uh, persoalan aku ataupun pendapat aku di video ni Okey. Saingan uh, Sawa FC sebenarnya bagi aku bermula sebaik saja sekali lagi selepas perlawanan Kuching City sewaktu menentang tiga pasukan yang sudah sekali lagi berada di saingan Liga Super cukup lama. Um, jadi aku tidak berani mengatakan uh, tiga perlawanan perlawanan itu adalah merupakan kayu ukur sebenar untuk Sabah FC. Uh, itu maksud aku sebenarnya. Uh, balik balik aku share kenapa tiga perlawanan pertama tu macam belum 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 ia lagi. Ini adalah tiga perlawanan yang menentukan di mana sebenarnya status Sabah FC bagi saingan Liga Super ni. Jadi uh, pendapat aku untuk perlawanan ni paling paling lah. Okay, aku rasa kita boleh membawa pulang sebanyak tujuh mata at least pada perlawanan ni. So tidak mata penuh. So maksudnya aku rasa Sabah akan menang melawan Seri Pahang, Sabah akan menang melawan Pinang. Tapi uh, perlawanan menentang JDT, especially di Stadium Away ni adalah merupakan menjadi satu persoalan untuk aku sebenarnya. Kerana seperti mana aku cakap, uh, kalau kamu ada follow video-video aku sebelum ni, aku dah menyatakan. Um, Sebelum Sabah menentang Johor adalah lebih baik sekiranya bukan pasukan yang kita tentang ni terus dua pasukan ni. Mungkin kita boleh mulakan dengan Seri Pahang, tapi at least untuk uh, pasukan yang kedua kita tentang ni, contoh di sini adalah Penang, aku mengharapkan satu pasukan yang mempunyai um, credibility yang cukup tinggi. Contoh mungkin uh, buat masa ni Selangor mungkin uh, ataupun siapa yang berada di tangga ke 3 sekarang. Selangor ataupun um kejap, ah. Kedah ah gitu. So Pahang ni memang sesuai sudah. Tapi at least aku mau satu Tim yang punya at least mau punya ah uh, orang cabaran yang cukup tinggi. So at least lah bagi aku Selangor aku rasa uh, amat sesuai untuk berada di schedule kita ni sebelum kita menentang JDT. So perbezaan Seri Pahang, Pinang terus ke JDT adalah merupakan satu uh, lip level yang cukup tinggi uh, di antara Kedua pasukan ni jika dibandingkan dengan JDT, uh, so di sini susah untuk kita meramalkan sendiri di mana kedudukan Sabah FC, di mana the level Sabah FC untuk uh, menentang JDT nanti. Pasal kita tahu JDT uh, juga adalah merupakan satu tim yang cukup baru. Kalau kita tengok hasil daripada perlawanan JDT menentang negeri sembilan, mereka telah menundukkan negeri sembilan sebanyak 7 gol berbalas kosong. Itu adalah merupakan tim baru yang kalau kurang silap macam ada dua atau tiga sejam muka tempatan yang selainnya tu dia lebih kepada pemain import dan juga neutralisasi dan juga pemain kacukan uh, itu beza uh, tim JDT sekarang dan juga tim JDT sebelum ni di mana JDT sebelum ni pun um, kita memberi saingan yang bagus yang cukup kuat tapi again uh, untuk JDT baru ni kita belum tahu lagi kita belum lagi uh, melawan tim yang JDT telah lawan kalau aku nak silap uh, untuk Perlawanan uh, di antara ni lah. Uh, yang telah kita lalui ni lah. So kalau aku tersalah di situ. Mungkin aku tertinggal. Tersalah tengok. Kamu boleh tekan yang di bawah lah. Sekiranya kita telah. Melawan pasukan yang telah JDT lawan. Uh, so, so di situ kita boleh tengok kembali. Di mana level untuk sahabat FC ni. Kalau kita tengok. Uh, dari segi. Uh, apa yang telah ketiga-tiga pasukan ini telah lalui so aku tidak akan sentuh sangat mengenai JDT kerana mereka telah memandangi perlawanan tersebut tapi again kenapa aku yakin tiga mata boleh dikutip untuk uh, dua perlawanan pertama kerana hasil daripada keputusan yang telah dilalui oleh uh, Seri Pahang dan juga Pening tapi kita jangan lupa uh, ke Seri Pahang sekarang mempunyai rekod Tanpa kalah di stadion mereka setakat ni. Di mana mereka baru saja melalui satu perlawanan. Di stadion mereka sendirilah. Satu sewaktu menentang Kelantan. Di mana mereka telah menumpaskan Kelantan. Sebanyak empat gol berbalas satu. Selain itu perlawanan mereka lalu ada perlawanan UAS. Waktu menentang Negeri Sembilan mereka seri, seri satu sama. Menentang Selangor mereka seri satu sama. Dan Sabah adalah merupakan uh, tim kedua. Yang mereka akan tentang di halaman mereka sendiri. So boleh dikatakan setakat ni. Uh, rekod mereka di stadion cukup bagus dimulakan dengan keputusan yang cukup membanggakan sebanyak 4 gol telah mereka berjaya lakukan tapi tidak mustahil bagi aku dengan apa yang telah ditampilkan oleh Sabah uh, baik pun home ataupun away setakat ni ok setakat ni lagi ini bukanlah pasukan yang berada di Liga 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 Super ini adalah merupakan pasukan yang berada di Liga Perdana tapi setakat apa yang ditampilkan bolehlah bolehlah uh, kita tengok Uh, sejauh mana prestasi Sabah FC sekarang bezanya sekarang. So again, aku yakin kita akan memenangi perlawanan menentang Seri Pahang ni. Untuk Pinang pula, uh, sebelum kita menentang Pinang, mereka akan menentang Selangor terlebih dahulu uh, di mana perlawanan sewaktu menentang Sabah ni mereka akan bertandang ke Stadium Likas. So dia lebih melibatkan uh, pertemuan menentang Selangor nanti. Sekiranya Selangor meneruskan lagi rekod uh, kurang cemerlang, setakat ni untuk Pinang, di mana sekiranya mereka seri ataupun kalah perlawan, pada perlawanan ini, membuatkan mereka uh, baru saja mengutip uh, satu mata. Sekiranya um, Pinang kalahlah untuk menentang Selangor, mereka baru saja mengutip satu mata sepanjang empat perlawanan, ataupun dua mata sepanjang empat perlawanan. So ini akan menambahkan lagi macam uh, moral dia lah menjatuhkan sedikit moral dia orang so, membuatkan again bukan kita mau pandang rendah mana-mana pasukan yang bakal kita tempuhi tapi kita kena tengok juga faktor-faktor beginilah yang yang melibatkan moral, melibatkan mentaliti um, mentality apa semua. Okey, cerah untuk kita memenangi perlawanan menentang pilihan tapi sekiranya uh, Penang membuat kejutan menundukkan Selangor di stadium halaman mereka sendiri waktu perlawanan tersebut kemungkinan besar kita akan mempunyai uh, satu perlawanan yang sukar lah untuk menentang Penang nanti so again itu adalah bergantung dengan apa yang bakal uh, dimiliki oleh Penang sewaktu menentang so, tapi bagi aku tapi bagi aku sekali lagi dalam adalah merupakan satu perlawanan dua perlawanan yang wajib untuk kita mendapat enam mata jadi ini adalah kedudukan terkini kan selepas tiga perlawanan di mana uh, Pahang masih lagi berada di kedudukan yang sesuai di mana last season pun mereka berada di tangga ketujuh so setakat ini mereka masih berada di mid table lagi so boleh dikatakan performance mereka masih berada di seperti mana yang mereka inginkan di mana Penang sewaktu berakhirnya saingan Liga Super tahun lepas mereka berada di tangga ke-12 hampir terkeluar daripada saingan Liga Super tapi sekarang mereka berada di tangga ke-9 bagi aku masih masih dengan keputusan lah belum ada kemenangan lagi yang dimiliki oleh Penang boleh kita katakan prestasi mereka masih berada pada se -se, se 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 level apa yang telah mereka tampilkan untuk saingan Liga Super tahun lepas. Ah, itu dia guys. So, itu adalah um, pendapat aku. Uh, sekali lagi, ini adalah merupakan perbincangan bersahaja. Aku tidak menyediakan skrip apa semua untuk video-video aku ni kalau kamu follow aku lah. Jadi, aku ingin tahu juga pendapat kamu uh, mengenai tiga peluang yang akan datang ni. Uh, sila tekannya di ruang komentar di bawah sini. kita berjumpa lagi di video seterusnya guys assalamualaikum